السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd ba Terima kasih kepada Ustaz Anas selaku moderator Yang saya muliakan sahibu samahah Profesor Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin Mufti Negeri Perlis Uh, Syekh Hussein Yi selaku uh, panel bersama pada pagi ini dan saya tengok ada juga beberapa sahabat-sahabat asatizah yang ada kita ada Ustaz Fazil, kita ada Ustaz Johari, kita ada Ustazah Hasma dan ramai lagi yang saya yang saya mungkin tak nampak berada pada program kita pada pagi ini. Dan hadirin hadirat mukminin dan mukminat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dapat bersama pada pagi ini yang mana kita telah pun saya kira um, secara umumnya kita telah pun selesai melaksanakan haji uh, bagi tahun ini alhamdulillah dan saya pun dengar cerita ada beberapa sahabat yang tidak berapa sihat sebenarnya saya pun baru saja okey suara saya hari ini alhamdulillah sebelum ni memang suara saya pun hilang saya pun dengar ada 2 3 batukkan dan ini uh, perkara yang biasa di dalam haji kerana kita berkumpul ramai-ramai dan mudah-mudahan sakit yang Allah Taala beri pada kita ini merupakan kafarah daripada dosa-dosa kita seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ma asabal mu'min min musibatin aw adha aw wasabin aw nasabin hatta shawka yushakaha illa kaffara Allah biha sayiatihi atau kamaqal nabi mengatakan tidak ada yang menimpa seorang mukmin daripada kesakitan daripada kelelahan daripada kepenatan sehinggakan kalau duri yang menyucuk badannya pun melainkan Allah Subhanahu wa taala akan jadikan sebagai penyebab untuk kafarah ataupun menyucikan dosa-dosanya. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Perjalanan kita kali ini ialah perjalanan untuk melaksanakan haji. Mungkin ada di kalangan tuan-tuan dan perempuan yang kali pertama Bukan kata mungkin, mungkin kebanyakan daripada tuan-tuan dan puan-puan kali pertama keluar daripada negeri masing-masing, daripada rumah masing-masing untuk melaksanakan haji. Dan waktu kita melaksanakan haji ni pakai je ihram kita sebut labbaik Allahumma labbaik. Apa maksud labaik? Maksudnya kita menyahut seruan Allah. Daripada mana seruan tu datang? Seruan tu datang apabila kita melihat di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala memerintahkan Nabi Allah Ibrahim untuk menyeru manusia untuk melaksanakan haji sejurus daripada Nabi Ibrahim membina Kaabah. Wa fil nasi bil haj yatu karijala wa ala kulli damir yati yati min kulli fajin amik yang bermaksud wa fil nas wahai Ibrahim seru manusia serulah dalam kalangan manusia ini kalau tuan-tuan tengok dalam kitab tafsir, ada di kalangan para mufassirin mengatakan Nabi Ibrahim duduk di atas Jabal Abi Qubais. Ada yang mengatakan Nabi Ibrahim duduk di tempat sekian dan sekian. Tak ada masalah. Tapi Nabi Ibrahim menyeru manusia. Menyeru manusia. Dan Allah menyampaikan seruan Nabi Ibrahim kepada mereka yang beriman pada ketika itu untuk datang daripada tempat yang jauh. Ada yang datang dalam keadaan berjalan kaki. Ada yang datang di atas damir. Damir ni unta yang kurus. Unta yang bekerja kuat. Datang daripada tempat yang jauh. Menyahut suruan Tuhan. Bahkan kalau kita tengok. Di dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan. Satu sikap yang ditunjukkan oleh Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim setelah dia membina Kaabah. Dia berdoa kepada Allah. Apa doa dia Rabbana waj'alna muslimina lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antal tawwabur rahim Nabi Ibrahim alaihi salam dan Nabi Ismail setelah membina Kaabah dia berdoa kepada Allah ya Allah jadikanlah kami muslimin lak sebagai orang yang menyerah diri kepadamu wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak dan jadikanlah daripada zuriat kami umat yang menyerah diri kepadamu wa arina manasikana tunjukkanlah kepada kami cara untuk menibadatkan diri kami kepadamu sebesar-besar nabi Allah Ibrahim sebesar-besar nabi Allah Ismail yang kedudukannya lebih hebat berkali-kali ganda, berjutaan kali ganda daripada kita. Yang membina Kaabah. Tapi bila masuk tata cara manasik, bila masuk tata cara ibadah, dia tak reka sendiri. Dia minta daripada Tuhan. Wa arina manasikana. Tunjukkanlah kepada kami tata cara untuk beribadat kepadamu. Wa tuba alaina. Dan Terimalah taubat kami innaka antat tawwabur rahim sesungguhnya engkau itu maha menerima taubat dan engkau itu maha penyayang. Tuan-tuan dan puan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Ibadat haji ialah satu ibadah di luar daripada jangkaan akal kita. Bahkan banyak perkara dalam ibadat haji ini yang akal tidak boleh fikir apakah munasabahnya yang kita lakukan. Umpamanya kan kalau biasanya kita baca hadis Aisyah. Aisyah kata apa? Nabi ni yuhibbut tayamun. Nabi suka mendahulukan perkara yang kanan. Betul tak? Eh? Nabi suka dahulukan yang kanan. Ambil uduk belah kanan dulu. Kan rusul. Mandi wajib belah kanan dulu. Pakai slipper belah kanan dulu. Banyak belah kanan. Tapi bila tawaf, yang mana yang dekat dengan Kaabah? Bahu kanan ke bahu kiri? Bahu kiri. Kita pusing... Bahu kiri yang dekat dengan Kaabah. Kenapa tak bahu kanan? Kata saya nak buat lain sikit Ustaz. Saya nak belah kanan pula. Kita tawaf... Dalam keadaan... Lawan arus. Bila orang tanya pasal apa? Saya nak bagi belah kanan. You siapa? Wahbi ya? kan? Orang nak beramal pun tak boleh. Tak boleh. Adalah kaul yang kata boleh. Saya malas nak bincang bab tu. Tapi sunnah yang ditunjukkan oleh Nabi SAW... Ialah... Kita mendekatkan bahu kiri kita dengan Kaabah. Kerana inilah yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pusing Kaabah dianggap sebagai ibadat. Tapi kalau pusing kubur macam mana? Kalau pusing masjid? Dia kata saya tension tak dapat visa furada. Visa furada kan tak? Ramai tak dapat tahun ni kan. Furada dah jadi pula dah. Dia tawaf masjid. Haji pasal apa tawaf masjid? Dia kata tak perlu pergi Kaabah Ustaz, saya pergi tawaf kat masjid. Masjid mana? Gua Musang kan ada replika kat Kaabah. Orang buat haji kat Mekah, dia buat haji kat Gua Musang. Dia takkan jadi ibadat haji. Dia takkan jadi ibadat haji. Kenapa? apa? Haji tu di sini. Pusingan tujuh kali tawaf itu dijadikan oleh Allah sebagai ibadah melalui lidah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang akal kita tak boleh ubah bagi tempat lain. Sewaktu kita sa'i umpamanya. Sa'i itu dijadikan sebagai ibadah. Waktu kita melontar. Lontaran itu dijadikan sebagai ibadah. Biasa yang melontar-lontar ni siapa? Anak-anak kita je melestik burung. Yang kita tengok selalu melontar ni, orang Palestin pergi lontar Yahudi lah. Kan? Lontar dengan batu sebab dia orang tak ada senjata. Kita jarang melontar-lontar ni. Tiba-tiba melontar. Nak lontar pula kena tunggu waktu. Kan kena tunggu lepas zawal, kena tunggu lepas zuhur baru boleh melontar. Sebab apa? Ini semua menunjukkan tata cara ibadah haji itu melangkaui logika akal kita. Ia dijadikan oleh Nabi Muhammad sebagai ibadah. Lalu kita laksanakan. Kerana Allah Azza wa Jal ingin menguji kita sejauh mana kita taat dan patuh kepada dia. Sebab itu, waktu haji ni sangat sinonim dengan sejarah Nabi Allah Ibrahim. Bila kita buat haji, Kaabah itu dibina oleh Nabi Allah Ibrahim. Cuma ada perbezaan pandangan. Nabi Ibrahim ni bina sebagai orang yang pertama ataupun sebelum ni ada binaan Nabi Ibrahim just bina semula. Ada khilaf di kalangan para ulama' lah masalah tu saya tak mahu panjang. Cuma Nabi Ibrahim tu salah seorang daripada pembina Kaabah. Bila kita sa'i terikat dengan sejarah hajar. Bila kita melontar, ada riwayat daripada Ibnu Abbas mengatakan Ibrahim yang Nabi Ibrahim yang melontar. Ketika syaitan nak nak goda dia supaya tidak melaksanakan arahan Allah nak sembelih Nabi Allah Ismail. Kenapa haji ini disinonim dengan dengan Nabi Allah Ibrahim? Kerana Nabi Allah Ibrahim itu telah membelakangkan apa sahaja yang ada di dalam dunia ini untuk melaksanakan perintah Allah. Dia telah buang semua benda untuk taat kepada Allah. Maka sebab itulah dia layak digelar Al-Khalil. Apa itu khullah? Khullah itu ialah penuhnya jiwa dengan rasa cinta pada Allah. Jadi bila kita laksanakan haji, kita akan teringat sejarah Nabi Allah Ibrahim, sejarah Hajar. Hajar pun mendahulukan perintah Allah. Kan ada riwayat ketika Nabi Ibrahim letakkan Hajar dengan Ismail di satu tempat yang tak ada air, yang tak ada orang, yang tak ada tumbuhan, tak ada apa. Bila Nabi Ibrahim patah balik, naik tunggangan dia, Hajar panggil dia. "Kamu nak pergi mana wahai Ibrahim?" "Allahu amarak bihadha." Hajar tanya, Adakah Allah yang suruh kamu tinggalkan kami di sini? Nabi Ibrahim mengatakan ya. Dia kata fala yudayyan Allahu Kalau Allah yang suruh, Allah tidak akan sia-siakan kami. Maksudnya pergi balik. Tonton cuba bayangkan satu tempat yang tak ada apa-apa ditinggalkan isteri dan anak yang kecil dengan bekalan yang sekadarnya tapi hajar sanggup. Nak bagi tahu apa? Satu isyarat pada kita isyaratnya patuh pada Allah Subhanahu Wa Taala dalam setiap syariat. kan sebab itu haji sepatutnya mengajar kita konsep serah diri bulat-bulat pada Allah dalam perkara agama. Dalam perkara dunia tak ada masalah tuan-tuan, dunia yang tak ada kaitan dengan akidah, tak ada kaitan dengan ibadah, Islam letakkan garis panduan umum tapi bila masuk akidah, bila masuk ibadah, tata cara itu telah disediakan. Maka kita follow. Kita tak perlu ubah kepada yang lain. Kan? Kita tak perlu ubah kepada sesuatu yang berbeza daripada apa yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan pada waktu haji itulah diturunkan ayat yang sangat bernilai pada orang Islam. Apa dia? Satu riwayat dalam Sahih Bukhari, orang Yahudi datang jumpa Umar bin Al-Khattab Radhiyallahu anhu dia kata ya amirul mukminin ayatun law alaina ma'shar al yahudi nazalat lattaqadnahu 'ida wahai amirul mukminin kata orang yahudi satu ayat dalam Quran kalau pada kami orang yahudi turunnya ayat tersebut kami akan jadikan hari itu sebagai hari raya di kalangan kami Omar bertanya apa, apa ayat tu Maka mereka pun menyebut Al-Yawma Akmal Tulaqum Dinaqum, Wa atmamtu Tu Alaiqum Niamati, Wa Radhi Tulaqumul Islam Madina. Pada hari ini telah kami sempurnakan kepada kamu agama kamu. Pada hari ini telah kami sempurnakan nikmat kami terhadapmu dan kami reda Islam sebagai Wa Radhi Tulaqumul Islam Madina dan aku reda Islam itu menjadi agama kamu. Amma Radhiyallahu Anhu mengatakan. Ha, Sayyidina Umar mengatakan kami tahu ayat tu turun pada hari apa dan di mana kata Umar. Ayat ni turun sewaktu Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan haji di hari Arafah. Maka ayat ni turun signifikannya apa? Nak bagi tahu kat kita agama kita dah sempurna dah. Tidak perlu kepada tokok tambah. Tidak perlu kepada bidah yang tidak ada asal di dalam agama. Maka kita kena kembali kepada kepada satu prinsip yang utama mengutamakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam setiap perkara. Para sahabat lebih pandai daripada kita tuan-tuan. Kerana dia belajar direct daripada Nabi. Tapi dalam bab hukum hakam haji, mereka akan datang tanya Nabi. Ya Rasulullah, saya melontar dulu sebelum daripada saya bercukur. Saya atawaf dulu sebelum saya melontar. Nabi jawab apa? La haraj, la haraj, la haraj. Tidak ada masalah, tidak ada masalah, tidak ada masalah menunjukkan kepada kita dalam bab ibadah kita follow Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ikut tata cara Nabi sallallahu alaihi wasallam ini lebih selamat. Ini yang lebih selamat terutamanya bila muncul di zaman-zaman terkemudian bila pandangan sudah sudah jadi banyak Nabi sebut alaikum bisunnati. Kamu kena follow sunnah aku. Kan kamu kena follow sunnah aku. Jadi bila Nabi kata baling tujuh, kita baling tujuh lah. Dia kata, Ustaz, saya hari ini beriman lebih, saya balik 14. Untuk satu jamrah. Tak bolehlah. Kan? Tak bolehlah dia dianggap sebagai hulu. Hulu dalam agama. Ini yang selalu kita doa dalam suratul fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladhalin. Kita minta pada Allah jalan yang lurus. Bukan jalan yang maghdub. Bukan jalan yang... Bukan jalan orang yang dimurkai. Bukan jalan orang yang sesat. Siapa jalan orang yang dimurkai? Orang yang ada ilmu tetapi tidak beramal dengan ilmu. Seperti mana golongan Yahudi? Walad bukan jalan orang yang sesat. Orang yang beramal tidak ada ilmu. Seperti mana yang dilakukan oleh orang-orang Nasrani? Jadi, tuan-tuan dan perempuan rahmati Allah sekalian. Tata, tata cara haji mengajar kita bukan hanya kita orang kata apa, berpegang dengan sunnah dalam ibadat haji tetapi lepas ni kita balik jadikan ia sebagai satu disiplin apa saja tata cara ibadat kita pastikan ia bersumber daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahu taala alam bisawab silakan ustaz Nasir.